السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمال. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أصلي وأسلم على حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد. الحمد لله. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin limpah kurnia daripada Allah Subhanahu wa taala diberikan kesempatan, ruang masa untuk kita berada di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan ianya menjadi burhanun, menjadi bukti bahawa kehidupan kita di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang dikehendakinya. Baik, insya-Allah kita sambung pengajian kita di dalam bab syurutus sighati, syarat sah sighah. Sighah ni apa? Sighah ini ialah form. Rukun ataupun arkanul bayin, rukun jual beli khususnya di dalam madhab Syafi'i terbahagi kepada tiga secara ijmal, secara keseluruhan, dan enam secara tafsil, secara terperinci. Kita telah baca rukun yang pertama dan rukun yang kedua. Rukun yang pertama ialah al-aqidan, iaitu orang yang berkontrak, iaitu pembeli dan penjual. Dan juga kita telah bincang tentang syarat-syarat ataupun dikenali sebagai syurutul aqid, syarat-syarat sah orang yang nak beli dan orang yang nak jual. Dan juga kita telah baca syurut al-ma'qudi alaihi, rukun yang kedua, iaitu al-ma'qudu alaihi, benda yang nak dikontrakkan, iaitu terbahagi kepada dua, al-thamanu wal-muthamman, harga dan barang yang kita nak jual. Dan yang ketiga ialah as-sighatu, ataupun dalam bahasa mudah kita sebut lafaz, al-lafzu, ataupun ma yasduru minal ba'i'i wal mushtari minal lafzi أو ما يقوم مقامه ككتابة وإشارة. Satu bentuk lafaz yang keluar daripada pembeli dan penjual, lafaz ataupun ganti daripada lafaz, iaitu kitabah, penulisan,
ataupun dalam bahasa moden kita terjemah sebagai letter offer dengan letter acceptance of acceptance, ataupun isyaratin isyarat. Ini bagi orang yang akhras, iaitu orang yang bisu, dia tak boleh nak bercakap dan dia hanya mampu untuk gunakan bahasa isyarat. As-sighatu, lafaz ini merupakan satu komponen penting di dalam uqud ataupun kontrak. Seperti mana disebutkan oleh Dr. Wahbah Zuhaili di dalam kitabnya Al-Fiqhu Al-Islami Wa Adillatuh, kenapakah perlu lafaz di dalam berkontrak, sama ada dalam jual ataupun beli, ataupun dalam sewaan ataupun sebagainya. Kerana nak express keredaan di antara dua pihak, pembeli dan penjual. Dalam satu hadis Nabi SAW yang diriwayatkan daripada Abi Sa'id, Nabi kata innamal bay'u an taradin, sesungguhnya jual beli itu ultimate ataupun kesudahannya ialah redha di antara dua pihak. Penjual pun redha, pembeli pun redha. Maka jual beli yang sebegitu rupa diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ianya mengukuhkan pemilikan di antara pembeli dan penjual sekiranya ada lafaz yang disebut oleh penjual ataupun pembeli, sama ada lafaz itu diterjemahkan di dalam penulisan ataupun sebagainya. Dalam as-sighatu lafaz ataupun form terbahagi kepada dua. Yang pertamanya ijab dan yang keduanya kabul. Ini selalu kita dengar. Ijab dan kabul ini selalu kita dengar, terutamanya ketika qadhi mengangkat nikah. Mesti ada ijab dan kabul. Ijab ini offer, kabul ini accept. Sebab tu takrif ataupun definisi ijab dan kabul ini, yang pertamanya al-ijab, apa dia? Satu lafaz yang dikeluarkan oleh al-ba'i', oleh penjual. Lidilalati ala tamlik, penjual ini mestilah dia nak melepaskan apa yang dia milik. Nak jual barang mestilah dia hold ataupun dia pegang pemilikan tersebut. Barang itu mesti barang dia. Barang itu tak boleh barang orang lain. Barang itu mestilah boleh ditaslim ataupun dideliver. Barang itu mestilah boleh disampaikan kepada orang yang beli. Kenapakah syarak begitu ambil berat tentang perkara tersebut? Kerana sabit dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'il ma'dum. Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang jual beli benda yang tidak ada. Tak ada ni asal-asal pemilikan pun tidak ada, ataupun benda itu ada tetapi dia tidak memiliki barang tersebut.
Pemilikan ini disebut untuk ukur pemilikan, bagaimanakah dia milik. Al-munawalah bil-ayadi, iaitu dia boleh pegang barang tersebut dengan tangan dia. Kereta kita boleh bawa, hak kita untuk kukuhkan lagi pemilikan kereta tersebut ada geran. Barang itu asal-asal tak ada, ataupun ada barang tersebut tetapi dia tidak milik, maka tak boleh untuk dijual dan dibeli. Kerana hadis yang telah dibacakan sebentar tadi, Nabi SAW melarang jual beli benda yang tidak ada pemilikan ataupun asal-asal tidak ada. Seperti mana jual ikan di lautan, duduk di tepi pantai, buka meja, jual ikan kembung sekilo RM16. Pembeli datang, mana ikan? Ada di laut, boleh pergi ambil sendiri. Maka boleh tak jual beli sebegitu? Maka tidak boleh. Jual burung di atas awan, boleh tak? Duk di padang jual merpati seekor RM15. Datang pembeli kata aku nak beli, bayar dah duit, mana burung tu? Duk ada di atas, kena tangkap sendiri, boleh tak? Tak boleh. Ataupun jual beli benda yang bukan pemilikan penjual tersebut. Tengok di rumah kita, di sebelah rumah kita ada tayar kereta, jiran sebelah tak guna, ambil pergi jual dekat pengutip barang-barang terpakai, dapat duit. Duit tu hak milik siapa? Bukan hak milik kita. Hak milik siapa? Hak milik orang yang punya tayar tersebut, yakni jiran kita. Ini dalam fiqh dibincangkan tentang bai'un fuduli. Tak suruh pun jual beli, tak suruh pun jual barang tersebut, dia pergi ambil, dia pergi jual. Kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa bai'ul fuduli batilun wa in ajaza malikuhu. Dalam mazhab Syafi'i, jual beli sebegitu rupa batal sekalipun diizinkan oleh tuannya. Ini pendapat qadim di dalam mazhab Syafi'i. Adapun pendapat yang jadid, ada ulama yang mengatakan ianya boleh tetapi dengan syarat biidnih, dengan izin. Sebab apa? Sebab barang tu bukan barang kita. Kita ambil tolong pergi jual. Tolong tu pun mewakil ataupun orang tersebut tak suruh kita jual. Tiba-tiba jual, dapat untung. Jadi untung tu kita boleh makan tak? Kalau kita makan, jawapannya ialah aklul mal bil batil, makan harta dengan cara yang salah. Jadi dapat dosa tak? Dapat dosa. Dalam khutbatul wada' Nabi kata, inna dima'akum wa a'radakum wa amwalakum haramun 'alaykum. Sesungguhnya antaranya ialah harta kamu, harta daripada golongan kengkawan kamu, harta daripada kalangan kamu, kalau kamu ambil tanpa ada hak, maka haramun 'alaykum, hukumnya haram ke atas kamu. Baik, dalam masalah disebut baik al-fuduli ataupun unauthorized, kita tak suruh pun, dia boleh masuk dalam mana-mana kontrak, sama ada kontrak itu wakil.
Kita bagi duit kat dia RM50, suruh beli barang sekian-sekian. Tiba-tiba dia pi beli benda lain, ataupun dia beli barang tu kemudian ada duit lebih, dia pi beli benda lain. Ini dipanggil wakil yang tidak unauthorized, tidak sah taraf dia. Sebab ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada dua riwayat, yang pertamanya Uruh al-Baliqi dengan Hakim bin Hizam. Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh Hakim bin Hizam beli seekor kambing syatun. Nabi bagi satu dinar. Kemudian dia pergi beli. Disebabkan kebijaksanaan dia, dia beli, dia dapat dua ekor kambing dengan harga satu dinar pada ketika tersebut. Kemudian apa dia buat? Dia ambil seekor kambing, kemudian dia jual. Lalu dia bawa balik kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam satu dinar dengan seekor kambing. Apa Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kepadanya? Barakallahu fi safaqati yamini. Mudah-mudahan kamu diberkati oleh Allah dengan kebijaksanaan kamu dalam berniaga. Dan hadis ini ditafsirkan, disebut di dalam kitab-kitab hadis ahkam, antaranya Subul Salam, I'lamul Anam. Ada ulama mentafsirkan bahawa dia bagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kambing tersebut dengan satu dinar. Ini nak cerita apa? Ad-dalalah. Faham di sini bahawa satu dinar dan seekor kambing itu masih lagi hak milik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan milik dia, walaupun dia bijak setara mana pun, tetapi kalau dia menggunakan akad wakalah, iaitu akad yang tabarru', muwakkil masih lagi memiliki barang tersebut. Dan apabila wakil salah guna dan membawa keuntungan, keuntungan itu hak milik siapa? Walaupun kepandaian wakil, masih lagi hak milik mewakil, orang yang mewakilkan. Sebab tu kalau kita kadang-kadang kita suruh contoh, mat ambil kereta ni pergi jual RM50,000, tak apa nanti aku bagi upah asing. Jadi dia kena jual RM50,000. Kalau dia jual RM55,000, RM5,000 tu duit siapa? Duit mewakil. Sebab wakil tu tak pemilikan terhadap barang tersebut. Tapi kalau lah mewakil kata, yang ni kita kena cerdik sikit. Ejen ataupun wakil pun dia akan kata, ginilah, aku jual, aku dapatkan harga RM50,000 tu kat hang, ikut suka akulah, aku nak jual berapa pun. Jadi kalaulah biidnil muwakil, kalaulah orang yang mewakilkan itu setuju, maka atas dasar persetujuan ataupun izin, segala profit berdasarkan persetujuan awal boleh menjadi hak milik ejen. Tetapi sebab tu pentinglah lafaz, sebab al-mal la yata'ayyan illa bita'ayyan. Mal ini, harta ini kena spesifikkan tujuan apa untuk kita buat. Ini penerangan ringkas sikit sebanyak tentang lafaz, sama ada dalam konteks jual ataupun dalam konteks beli, ataupun akad-akad yang
yang lain. Baik. Syarat-syarat sah lafaz ataupun sirah. Yang pertama, alla yatakhallala bainal ijabi wal qabuli kalamun ajnabiyun ghairul bai' wa syira'i aw sukutun tawilun yuaddi ila rafdi aw tarkin ay tarkinil aqdi. Cara nak sebut ataupun lafaz, sama ada lafaz itu datang daripada pihak pembeli ataupun lafaz itu datang daripada pihak penjual. Syarat yang pertama, alla yatakhallal bainal ijab wal qabul. Offer dengan acceptance mestilah tidak dirosakkan. Bagaimanakah rosaknya akad tersebut? Apabila diselangi oleh perkataan-perkataan yang mampu membuatkan buyer ataupun seller rasa dia ni tak bersungguh-sungguh dalam nak jual ataupun nak membeli. Yang ni bagaimanakah nak tentukan? Ditentukan marji'ul urfi, berdasarkan uruf satu-satu masyarakat. Aku jual barang ni kat hang RM50. Dia kata apa pun tak, dia angkat telefon, dia sembang dengan kawan dia. Tiba-tiba seller rasa dia ni nak beli ke tak beli. Sebab dia dah sebut dah, aku jual motor tersebut dengan harga RM5,000. Jadi orang yang nak beli pun tiba-tiba dia bercakap dengan kawan dia, kenapakah ini ada? Sebab dia takut-takut terjadi beberapa qadiyah ataupun kes-kes yang tiba-tiba orang lain datang. Contoh, tiga orang datang nak main tengok ataupun nak main beli kereta. Ha, kes ni cukup susah. Sebab tu buyer dia kena teliti dan kena transparent. Dia kena tahu offer RM50 dekat buyer yang pertama. Tengok buyer pertama tak sungguh-sungguh, maka dalam satu majlis akad tersebut ada buyer yang kedua. Buyer yang kedua datang, A datang dulu. Jadi kita kena bagi prioriti kepada A. Dah bagi dah prioriti, seller ni dia nak jual. Yang mustahak dia dapat imbalan balik daripada hasil barangan yang dijual tersebut. Tengok A duk oh ah nak beli tak mau, nak beli tak mau. Bila seller lafaz akad jual, duit pun tak bagi lagi. Kalau bagi dah duit mungkin ada takwilan, tetapi duit pun tak bagi. Dia pun pi bersembang dengan kawan dia. Maka seller rasa masa tu buyer A tak sungguh-sungguh. Tiba-tiba datang buyer B. Bila datang disebabkan tiada kesungguhan ataupun effort, ataupun A ni dia keluarkan perkataan-perkataan yang mampu memesongkan tujuan jual dan beli, maka A boleh jual kepada B. Dan kalaulah berlaku jual dan beli pada satu majlis yang ada banyak buyer, jadi inilah syarat-syarat yang kita kena perhalusi. Au sukutun tawilun, ataupun diam yang lama.
Bagaimanakah diam yang lama ini? Diam yang lama ini contoh kita, kita hantar mesej dekat pembeli. Datang dah tengok kereta. Duit deposit tak bagi. Jadi pemilikan pun tak ada, kesungguhan pun tidak ada. Jadi kita pun sebagai seorang penjual yang baik, kita hantar mesej tanya. Kalau kalaulah setuju, saya nak jual barang ni dengan harga RM50. Jadi buyer ni diam yang agak lama. Jadi tak menunjukkan kesungguhan bahawa buyer ni nak beli barang tersebut. Jadi apa rasa seller? Seller rasa dia ni bersungguh-sungguh ataupun tidak. Jadi dalam kes sukutun tawilun, diam yang agak lama, lama berdasarkan perjanjian ataupun uruf mengatakan ianya lama kalau nak melangsungkan jual dan beli, maka tiba-tiba buyer B datang. Ha, masa ni kita nak tahu sama ada kita boleh jual kedah ataupun kita engkar janji ataupun tidak. Maka disebabkan rasa tidak bersungguh-sungguh, penjual kata ini dia nak beli, tetapi kita tanya dah 2-3 kali hantar mesej, dia pun diam yang lama, seolah-olah dia tidak menunjukkan kesungguhan bahawa dia nak beli barang tersebut. Maka seller boleh jual kepada B tanpa rasa bersalah. Aw sukutun tawilun kalam ajnabi, ini perkataan yang tidak bersungguh-sungguh yang boleh mencacatkan ijab dan kabul, ataupun diam yang agak lama, tempoh yang lama. Satu diukur pada janji pembeli dan penjual, janji 3 hari ni dah sebulan dah, ataupun tanpa ada janji, huruf kata ini agak lama. Jadi apa yang boleh loss di sini akan berlaku? Kalau kita meniaga, of course lah kita akan kata ni akan berlaku opportunity loss. Sebab dia pun tak ikat dengan kita, dia pun tak bagi deposit. Cakap dengan ayat liok saja. Janji, ya, al-idatu minad-din. Janji ini sebahagian daripada agama. Tetapi janji 3 hari. 3 hari lepas 3 hari pun dia tak mai beli juga, maka kita boleh jual barang tersebut kepada orang lain tanpa ada rasa bersalah kalaulah syarat yang pertama ini tidak comply ataupun tidak diikuti oleh pembeli dan penjual. Tapi masalah dia kalaulah dia bagi deposit. Kalau dia bagi deposit, mana kata dia dah tempoh. Contoh kita nak beli kereta lah. Beli kereta pergi tengok minat. Seller kata bagilah RM1,200. Bagi tu kerana nak menunjukkan kesungguhan bahawa kita nak beli barang. Jadi bila bayar, maka seller tak boleh dah nak jual kepada B ataupun kepada C. Kerana dalam bahasa fiqh disebut araban ataupun urbun, wang deposit ini ialah nilai daripada harga jualan. Jadi seolah-olah di situ ada pemilikan, tetapi pemilikan yang tidak sempurna.
Jadi tak boleh la bai'ata, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la bai'ata fi bai'i akhihi. Tak boleh nak jual benda yang telah kamu jual kepada kepada orang lain. Tapi tiba-tiba buyer B kata, "Eh, tak jadi nak beli." Maka penjual kena pulangkan deposit itu semula. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'il 'araban." Nabi sallallahu alaihi wasallam larang jual beli deposit. Apa makna bai'ul 'araban? Dulu pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, antara perkara yang diamalkan oleh masyarakat jahiliyah ialah bila nak beli barang, kita bagi duit deposit kepada seller. Bila tak jadi nak beli, seller akan ambil duit tersebut, dia tak pulangkan kepada buyer. Jadi bila isu ni timbul, orang mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi kata, "Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nabi sallallahu alaihi wasallam larang ambil duit ketika mana buyer dah bayar deposit dan kita ambil duit tersebut. Madhab Syafi'i, Maliki dan Hanafi mengatakan ianya haram untuk kita ambil. Tetapi ada beberapa keadaan. Nak jual barang, buyer bayar deposit setahun lah. Kita nak jual ke orang lain tak boleh. Tapi buyer pun tak mai bayar lagi, baki harga jualan. Jadi pada ketika tersebut kena telefon tanya, nak beli tak mau beli, tak mau beli kita pulangkan semula. Ataupun mungkin telah lama berlalu, kita pun rasa kita rugi duk telefon kereta, maka hanya dibenarkan untuk kita ambil ialah berdasarkan taklifah fi'liyah ataupun kos yang kita guna sahaja. Sebab tu ada ulama mutaakhirin yang menyatakan boleh kita ambil, tetapi hanya kos yang kita guna sahaja, tetapi dengan syarat kita kena buat janji kepada buyer, duit deposit ini seminggu je tahan. Kalau tak jadi masuk hari yang ke-8, saya bagi balik duit, saya jual kepada orang lain. Kena buat macam tu. Ini pandangan yang disebut oleh mazhab Imam Ahmad Ibn Hanbal. Adapun wa amma sa'iril mazahib, bagi mazhab-mazhab yang lain menyatakan hukum dia haram untuk kita ambil, dan termasuk dalam aklul mal bil batil, makan harta orang dengan cara yang salah. Ini termasuk dalam firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Wahai orang-orang yang beriman, la ta'kulu, jangan kamu makan, amwalakum, harta di antara kamu dengan jalan yang salah. Syarat yang kedua, tawafuqul ijabi wal qabul bi an yattafiqa fil jinsi wal naw'i
والصحة والعدد والحلول أو التأجيل. أما لو اختلفا فلا يصح، كأن يقول المشتري بع لي قمحا فقال البائع بعتك رزا. Mestilah tidak mukhalafah, tidak bertentangan, tidak bersalahan barang yang dijual dan barang yang diterima oleh pembeli dan penjual. Jual kereta warna Honda Accord, tiba-tiba datang Honda Civic. Jadi kita tak boleh nak teruskan, kerana apa? Benda yang dijual ada clash, tidak bertepatan. Jadi pada ketika tersebut, apabila barang itu datang kepada buyer, walaupun duit dah bayar, buyer ada hak untuk memulangkan barang tersebut. Kerana ada tiga syarat yang ini termasuk dalam hukum khiyar. Al-aib, ada defect. Defect ini tidak bertepatan seperti mana apa yang kita janjikan untuk dijual dan untuk diterima pada awal kontrak. Dan ini disebutkan oleh Al-Imam Al-Bajuri rahimahullah ta'ala dalam kitabul khiyar, dalam hasyah Al-Bajuri, hasyah Al-Imam Al-Bajuri rahimahullah ta'ala. Antara al-aib, al-aib ini ada tiga keadaan, dan salah satunya kesilapan, akhta yang berlaku ketika mana kita nak deliver barang tersebut. Jadi walaupun duit dah bayar, walaupun duit dah terima, barang sampai, maka tidak akan boleh berlaku ijab dan kabul, kerana menyalahi persetujuan pada awal kontrak yang dilakukan oleh pembeli dan penjual. Sebab tu dia kena masuk tajuk asing pula, iaitu khiyar. Baik, bagi laluan kepada Allah. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita sambung pada syarat yang kedua, pada sirah ataupun pada lafaz tawafuqul ijabi wal qabul bi an yattafiqa fil jinsi wal naw'i wa sihhati wal 'adadi wal hululi aw at ta'jil thumma qala wallahu a'lam. Jadi mudah-mudahan pengajian ringkas ini memberi manfaat kepada kita untuk kita amalkan di dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan ianya diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.